Buat apa tu? Ambil gambar, Amin. Boleh tengok gambar tadi tu tak? Ni. Okey, nice. Setiap kan? Bila kita ambil satu gambar tu, first of all, kita kena tengok dulu background dia macam mana. Yang tadi tu, yang dekat tiang lampu tu, nampak tak macam dekat belakang kepala Hannah tu, ada satu tiang macam keluar from kepala. Yang gambar yang second tu, yang ada tu sampah pula kat tepi. Distracting background ni, atau macam latar belakang yang mengganggu ni, sebenarnya sebelum kita ambil satu gambar tu, kita kena take a few second untuk kita mempertimbangkan atau consider kita punya background. Make sure background kita clean, tiada distraction, tiada gangguan, baru kita press snap. Ambil gambar. Betul. So nak ambil gambar lagi ke? Nak jalan-jalan lagi. Okey. Ambil gambar. Sini. Terpaksa.